Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat Maggi kimchi dan juga orange carrot juice. Jom kita start. Okay, first kita masak 3 paket Maggi. Yang ni kalau ada yang tanya aku macam mana nak masak Maggi, memang awas kau. Okay, next kita guna kimchi. Yang ni aku beli kimchi halal kat supermarket. Scoop je banyak mana yang kita nak guna. And then kacaulah dengan Maggi tadi. Kalau nampak macam kering sikit, tambah air. Lepas tu, tu je lah. Resipi ni senang je sebenarnya. Kalau budak asrama nak buat pun boleh. Korang guna heater ke, rice cooker ke. Rasa dia boleh tahan. Macam ramen kimchi yang beli kat kedai. Tapi version murah sikit lah. Okay, next kita blend 2 batang carrot, 2 biji orange, gula, masukkan air. And then bila pada blend tu, kita tapis lah dia punya hampas-hampas keladak tu, bagi dia keluar. And then kita tuang dalam ais. And air kita pun dah siap. Okay lah, selamat mencuba.